Kenapa? Saya nak perkenalkan ada announcer baru. Announcer baru? Baru masuk kerja. Bukan baru masuk kerja lah. Saya tak boleh cakap lagi. Kenapa, Pak? Kenapa ya? Kak Su. Ni saya. Lama. Taizu dah datang semalam. So kali ni pun dah kita sama level. Siapa yang apa rindu-rindu suara Cik Su tu dah, dia dah kembali. Tak boleh dengar. Ada yang kata saya dah tak kerja kat sini. Kenapa? Ada Cik Su. Saya, kita ada cuti. Kita ada baca beberapa komen. Dia kata Cik Su pergi mana? Pergi TV ke? Tak pergi ke mana-mana. Ada di rumah saya. Dia orang kata apa kat Su, selagi hayat di kandung badan, di radio lah saya. Di radio dah. Orang kata cinta. Tapi offer dibuka. Kalau nak radio je. Saya nak awak dah buka offer kat radio lain. Tak. Rezeki di mana-mana, Pak Bu, kan? Macam Cik Pias, selagi roh di kandung jasad dia. Okey lah. Ni Pak Bu. Selagi selagi ada Pia ni, kenapa ada pen kat sini Pia? Kenapa Cik Pia buat ni anak? Kenapa buat laman sesawang kat situ? Ni bukan laman sesawang, ni dah lama bersawang. Apa lagi? Dah lah swipe lah.